Di video kali ini menunjukkan YouTuber terkenal iaitu Syamil Sazli sedang mengejut Yo dan juga Asif, dan gelagat-lagat mereka berdua menjadi menarik perhatian netizen. Dan apabila Syamil menyuruh mengejut Asif, sempat lagi Asif suruh share video tersebut. Jom kita tengok sama-sama. Gelagat Asif pun lawak sekali. Jom kita tengok sama-sama. Oh, pakak tidur lah kau. Tim ni kau lihat adik kau? Tidur. Tak tu ambil lah. Awal lagi. Awal lagi apa kau melek lah. Tidak tu. Lepas esok nak rehat tu. Rehat tu. Rehat apa? Orang tidur tu kak. Lepas esok nak tengok TV cerita. Tengok TV apa? Oh, asyik. Asyik. Letih mana kau tidur? Orang cuti darat ni tak tidur. Tidur malam kat arah eh? Syekh korang habis tu. Pecek-pecek tu ambil lagi. Jadi pun kepuk alu.